Rasa macam nak minum Starbucks pagi-pagi ni, tapi nak bayar pakai Bitcoin. Boleh ke? Jom kita try. Saya kena pilih nak minum air apa. Saya nak order espresso coin pana lah, macam sedap je. So sekarang apa perlu saya buat, add to cart, and then dekat sini saya tekan check out. So dia akan minta saya bayar ni lah. So saya copy ni dan pergi pada wallet, dan saya press invoice, address invoice, saya hantar, and then saya punya wallet dah kena tolak, and then saya dah bayar. Itu saja, siap. So sekarang saya dah boleh pergi ambil kat kaunter. Apa yang saya buat pagi tadi, sebentar tadi, adalah testing untuk beli air kopi menggunakan Lightning Network. Lightning Network ni adalah salah satu daripada penyelesaian untuk masalah Bitcoin pada hari ini, iaitu satu, lambat untuk selesaikan transaksi, dua, fees miner yang mahal. Oleh itu developer Bitcoin telah mengeluarkan satu cadangan untuk memperkenalkan apa kita panggil Lightning Network punya protokol, yang mana kita dapat send Bitcoin tanpa perlu bayar fees, dan ia sangat cepat. So macam apa yang saya buat tadi lah, tak ada fees dan cepat, terus dapat. Saya dah dapat minum lah. Kalau betul-betul tadi saya dah minum dah air ni, tapi sebab ini adalah testnet, so saya nak tunjuk lah macam mana Bitcoin boleh bantu untuk anda melakukan microtransaction. Contohnya ialah kalau ni mungkin beli Starbucks punya air kan, mana tahu kedai runcit ke sebelah rumah, stesen minyak, apa lagi, kedai makan dah boleh terima BTC. So sebenarnya kita dah menuju ke arah globalisasi. So dengan adanya Lightning Network ni, saya berpendapat lah 2018 merupakan tahun yang akan menunjukkan peningkatan yang banyak lah kepada nilai BTC. So jangan tunggu lagi lah, simpan BTC mulai sekarang. Okay, bye.